Majlis Syurapas yang menapis lebih 300 nama sebagai calon PRN telah menolak individu yang mempunyai masalah moral dan berdosa besar, kata Mursyid Amnya Hashim Jassin kepada Free Malaysia Today FMT. Hashim berkata tapisan dibuat teliti untuk memastikan 126 calon yang bertanding di bawah logo Bulan Parti dan Perikatan Nasional di 6 negeri bulan depan benar-benar layak mengikut syarat. Beliau berkata seseorang calon mesti mempunyai moral dan akhlak baik, tidak meninggalkan fardu ain dan tidak melakukan dosa besar, iaitu yang dimaksudkan kesalahan besar dari segi Islam. Tambahnya lagi, nama melepasi tapisan itu akan diserahkan semula kepada PAS negeri untuk ditentukan kerusi bakal ditandingi. Sebelum ini, media melaporkan Nik Muhammad Abdul, anak kepada bekas Menteri Besar Tan Sri Nik Abdul Aziz, antara yang melepasi tapisan Majlis Syura untuk bertanding di Kelantan. Perkembangan itu menolak dakwaan bahawa PAS cuba menafikan Nik Abdul peluang bertanding pilihan raya dan mematikan legasi Nik Aziz.